hari ini ada ubat-ubatan juga yang diberikan oleh hamba Allah. So kepada yang memerlukan ubat-ubatan, bolehlah minta seperlunya ya. Kita ada ramai untuk kita kongsi. Thank you tim Cikgu Farah. Thank you so much. Sila. Alhamdulillah. Oh, ni banglo Cik Lan kita. Ha? Alhamdulillah. Lambat lagi. Eh, sihat weh. Alhamdulillah. Alhamdulillah tu lah pasal. Lama tak jumpa ya. Sama-sama tak ada. Ini sumbang kau ramai, Cik. Sumbang kau ramai, Cik. Orang kampung kami memerlukan. Ya. Alhamdulillah. Thank you Kak Noor. Thank you Abang Faizul. Thank you sebab kita memang memerlukan. Cukup tak? Banyak ni, insyaAllah dah ni. Cukup dah. Tengok ni. Memang memerlukan. Terima kasih juga. Sama-sama. Abang, terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Tubuhan Nur Baikir ni. Baik, alhamdulillah. Sama lagi dekat. Saya pun menyampai banyak ni. InsyaAllah. Moga dipermudahkan semua urusan. Amin. Ada apa-apa tuan, Abang? Baik, Kak. Baik, Bang. Baik, Bang. Hati-hati, Bang. Baik, Kak. Jumpa lagi. Baik. Tak ada. Ferry. Ferry sedang memberikan agihan. Tengok orang jinjang hantar sumbangan. Terima kasih banyak-banyak. Betul. Alhamdulillah. Bantuan sampai lagi. Tepung, susu. So, nak buat turun. Okay. Ini semua daripada hamba Allah. Thank you. Iman, tolong turun. Okay, ni daripada Kak Syira. Kak Syira, thank you so much. Ada ni. Sekejap Kat sini ada baju budak juga ya. Kalau siapa cari baju budak ada dekat sini. InsyaAllah setakat mana yang ada, cuba bagi. So siapa nak cari baju budak ada dekat sini juga, dekat perkarangan rumah. Baik, dapat lagi. Isi bantuan banjir daripada tim Immunity Boss. Okay, hero kita. Terima kasih bang. Okay. Ini lapin nak pisah alam pula ni. Ya bang. Right, ya, bang. Baik. Jasa muak okay, bang. Masih. Nanti baik. Kita telefon lah. InsyaAllah. Hanya Tuhan saja boleh membalas. Amin. Terendam selama 3 hari. Pakcik terendam kat rumah ni? Pakcik tak ada lah, pakcik lari lah. Oh, pakcik lari lah rumah. Pakcik terendam 3 hari aku. Pakcik happy je walaupun jadi pakcik eh. Ya Allah. Dah happy tu bukan kerana apa, kerana korang datang. Alhamdulillah. Terima kasih Amin. Kerana korang datang. Bila datang tu ada terhibur sikit. Allahu Akbar. Kan? Kalau tidak ada tunggu ni siapa nak datang? Pakcik bagi tahu lah mana tempat. At least mana yang tengok ni. Dalam ni biasa orang lah. Aku pun nak bagi dia telefon yang dalam tu. Dalam ni. Itu jalan orang, jangan orang masuk. Mungkin orang tak tahu agaknya. Okay. Ini dengkil eh? Kampung Seri Tanjung. Kampung Seri Tanjung, okey. Bantal. Ya Allah. Alhamdulillah kita berjumpa di sini ya. Kak, saya hanya ada bagi ni kak. Tangan kiri kak boleh kak ya? Terima kasih. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih.